Pemandu yang terbabit dengan kemalangan melibatkan atlet kayak kebangsaan Siti Nurul Mashita Ilyas ditahan bagi membantu siasatan dan dibebaskan dengan jaminan. Semakan mendapati pemandu kereta berusia lingkungan 30-an berada di bawah pengaruh alkohol semasa kejadian selain mempunyai 7 rekod saman trafik. Ketua Polis Johor Bahru Selatan ACP Raup Selamat dalam kenyataan memaklumkan kejadian dipercayai berlaku apabila motosikal mangsa dilanggar dari arah belakang oleh sebuah kereta yang menukar haluan secara tiba-tiba. Mangsa mengalami retak bahu kanan, tulang pinggul dan luka-luka manakala pemandu kereta tidak cedera. Kemalangan berlaku di kilometer 3.5 Lebuh Raya EDL menghala Kota Tinggi Johor Sabtu lalu. ACP Rauk berkata, kes disiasat mengikut Seksyen 44 Akta Pengangkutan Jalan 1987 iaitu memandu dalam pengaruh alkohol sehingga menyebabkan kecederaan. Orang ramai yang mempunyai maklumat kejadian diminta tampil ke Ibu Pejabat Polis Daerah Johor Bahru Selatan.